Speaker, krisis penyakit berjangkit yang merujuk kepada penularan wabak COVID-19 menyedarkan kita bahawa sistem sedia ada atau yang sedang diguna pakai kini sudah tidak sesuai lagi untuk diamalkan pada zaman kini. Ini merujuk kepada sistem yang masih belum didigitalisasikan, sistem yang bersifat tidak inklusif serta tidak menyokong kehidupan dan pembangunan lestari. Krisis COVID-19 sebenarnya telah memaksa kita untuk untuk mempercepatkan proses pembangunan sistem sedia ada bagi menghadapi masa hadapan. Sebagai contoh, kerana keperluan penjarakan sosial kini, ramai peniaga yang berhijrah kepada peniagaan atas talian menggunakan aplikasi transaksi atas talian seperti penggunaan e-wallet dan sebagainya. Semua orang sedang membiasakan diri dengan norma baru ini. Walaupun penularan wabak ini merupakan satu musibah, namun kita juga harus bijak dalam merebut dan mencipta peluang yang wujud di sebalik kesukaran dalam tempoh pandemik ini. Ini merupakan peluang untuk kita riset ataupun mengatur semula sistem sedia ada. Kerana kini, rakyat bersifat lebih bersedia untuk menerima, reseptif dan berusaha untuk menyesuaikan diri, adaptif dengan perubahan sistem dan cara hidup yang terkini. Kita sudah biasa menjalani kehidupan seharian yang berbeza dengan sebelum di mana kita perlu patuhi SOP daripada KKM dan NKM, kurangkan aktiviti luar dan mengundurkan utamakan aturan pekerja dari rumah dan sebagainya. Oleh itu, bandar utama berpendapat dua perkara yang wajib diberikan fokus untuk menambah baik sistem dalam kerajaan negeri, iaitu pertama, membangunkan sistem pembayaran secara atas talian di bawah jabatan dan agensi kerajaan negeri tempatan dan kedua, membangunkan sistem pangkalan data kerajaan negeri. Kerajaan negeri sepatutnya melabur dalam pembangunan sistem pembayaran atas talian untuk semua jabatan dan agensi di bawah kerajaan negeri dan tempatan secara menyeluruh ataupun 100%. Ini bermaksud menawarkan perkhidmatan pembayaran secara atas talian untuk apa-apa jua urusan pembayaran yang berkaitan dengan orang awam seperti pembayaran cukai, kompaun, sewaan dewan dan sebagainya. Penaik tarafan sistem ini amat diperlukan terutamanya pada masa kini supaya kita dapat menyesuaikan dengan keadaan norma baru dan pada masa yang sama menuju ke arah digitalisasi ini sekaligus dapat mengurangkan masalah birokrasi untuk semua warga Selangor termasuk para penduduk yang ingin meniwa Dewan para peniaga, para penjaja dan lain-lain. Bagi menjayakan sistem ini, pandang utama berpendapat kerajaan negeri wajar pertamanya mewujudkan laman web atau aplikasi yang boleh memusatkan segala aktiviti pembayaran di bawah kerajaan negeri dan kerajaan tempatan. Selepas itu bagi menggalakkan pemakaian pemakaian aplikasi atas talian ini, kita juga wajar memberikan insentif seperti diskaun pada kompaun yang dibayar secara atas talian dan sebagainya bagi mengaktifkan penyertaan dan pembayaran secara digital oleh warga Selangor semasa berurusan dengan kerajaan negeri. Perkara kedua adalah memberikan fokus kepada pembangunan sistem pangkalan data dan ini termasuk mencari jalan penyelesaian bagi isu kekurangan perkongsian data sesama Jabatan Kerajaan dan metodologi pengumpulan data yang tidak menyeluruh. Sehingga kini, kelemahan pangkalan data menghalang kerajaan untuk mengambil keputusan yang lebih tepat ketika menjalankan uh, inisiatif program dan juga kajian terhadap polisi dengan lebih berkualiti. Seringkali wujudnya kelemahan dalam sistem kerana tiada perkongsian data antara jabatan yang menghulurkan bantuan. Saya boleh berikan contoh, JKM mempunyai sistem pangkalan data mereka yang tersendiri, begitu juga dengan bantuan zakat juga perkeso, sokso dan KWSP. Semua jabatan ini mempunyai bangkalan data masing-masing tetapi tidak dihubungkan dan dikongsikan. Akhirnya kerajaan tidak dapat melihat gambaran penuh berkaitan dengan situasi lapangan sehingga timbul masalah pemberian bantuan yang tidak adil dan bertindih. Selain itu, perkara ini juga menyebabkan kita sukar untuk menetapkan polisi yang baik kerana tidak mempunyai pangkalan data yang meneluruh. Tidak dinafikan sepatutnya tanggungjawab ini terletak di bawah kerajaan persekutuan yang mempunyai lebih banyak kuasa bagi mengumpulkan panggalan data. Namun berdasarkan pengalaman yang lepas, kita sedar kerajaan persekutuan kini di bawah Perikatan Nasional memang gedekut dari pelbagai jenis aspek dan sudut termasuk perkongsian maklumat. Oleh itu, seharusnya mengambil langkah proaktif dengan membangunkan penggalan data kita kerana kita kena sedar kita sudah tidak boleh bergantung kepada kerajaan persekutuan yang sangat beremosi dan tidak ingin bekerjasama walaupun ianya demi kesejahteraan rakyat dan warga Selangor. Selain itu, sistem kerajaan negeri seharusnya diselaraskan dengan keadaan semasa warga Selangor. Sebagai contoh, terma dan syarat bantuan KIS di kawasan luar bandar dan bandar seharusnya mengikut keperluan sesuatu kawasan. Jadi sebagai contoh, mungkin syarat RM2,000 itu itu boleh dan sesuai digunakan untuk kawasan luar bandar tetapi yang berbeza di kawasan bandar memandangkan kos perbelanjaan seharian adalah jauh lebih tinggi berbanding dengan kawasan luar bandar. Perkara-perkara ini seharusnya diintegrasikan di dalam sistem pangkalan data dan oleh itu saya berharap kerajaan boleh memberikan jawapan. Adakah kedua-dua sistem ini akan dinaik tarafkan pada masa yang terdekat? Kerana lambat laun kita tahu perlu ke arah digitalisasi dan sebagai sebuah negeri peneraju, kita seharusnya memulakannya terlebih dahulu.